dia malas jalan tu. Anu pun makan nasi sikit je. Nasi belauk sekeluar tu orang lain habis dah. Ni 3 kali makan. Kampung kita dia juga. Umur seorang cik 94 juga. Makan lalu. Kalau tak boleh nebak ni. Boleh nebah sikit. Tubik peluh tu berasa sahak sikit. Tegas sikit lah. Dik saja rasa itu tu. Anda akan tiba di Taman Connaught. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Taman Connaught. Exit to the left door. Phải chứ mì chịu là Mời cơm luôn ha. chịu dầu. Ok. Món gì bán? Mời gì bán đó.